Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammin bil khair. Ya Fattah ya Alim wa bika nasta'in. Amma ba'du. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man shalla subha di jama'atin fa huwa fi dhimmatillah. Wa qala Ibnu Umar radhiyallahu anhu, ma kunna idza faqadna ar-rajula idza faqadna ar-rajulu fil fajr wal 'isha'i asa'na bihi dhanna. Para muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, pertama sekali syukur kita kepada Allah dijumpa ketemukan kita sekali lagi pada pagi ini. Jadi kuliah subuh kita ini sebenarnya nanti untuk kuliah maghrib ya, kita yang tunggu ke keempat kan. Jadwal biasa saya minggu keempat maghrib hari Sabtu ke Ahad tu, kita ingat kan. Jadi oleh kerana malam tu ada majlis sambutan di sebuah sahabat, jadi jadual saya tu kita buat hari inilah. Jadi yang keempat nanti tak ada lah. Kita hari tadi bacaan kita hari tadi yang minggu keempat nanti tak ada. Jadi tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, pertama-tama sekali syukur kita kepada Allah temukan kita pada satu tempat yang mulia, pada keadaan masa yang mulia, keadaan kita ditaufikkan dapat kita tunai sembahyang subuh secara berjamaah. Maka sembahyang subuh ini adalah ibadat yang besar, petanda keimanan seseorang mukmin itu. Karena disebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kata, inna athqala salatin 'alal munafiqin salatul 'isya'i wa salatul fajr. Sesungguhnya sembahyang yang paling berat nak dilakukan, sembahyang yang paling berat terhadap orang munafik adalah sembahyang subuh dan juga sembahyang isya. Dan juga Nabi SAW bersabda, man shalla subha, barang siapa yang sembahyang subuh berjemaah, bahwa fi dhimmatillah ta'ala, maka dia berada di dalam jaminan, dalam peliharaan Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang minta kita sama kereta nombor flat KY 566 tadi yang juga ada kata tak boleh masuk, bukan itu tak boleh keluar. Terima kasih. Itu lah. Yunda serantai. Kau tak ingat pelik ini? Kau tak ingat? Tak mahal, dengar ada orang ingat. Tak mahal kan? Tak mahal kita pula. Jadi banyak sekali hadis Nabi SAW yang menceritakan kelebihan orang yang sembahyang subuh berjemaah dan juga sembahyang isya berjemaah. Jadi alhamdulillah Allah Taala kurniakan kepada kita nikmat yang besar sembahyang subuh berjemaah. Kata Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, anak Ibnu Umar ni anak Sayyidina Umar. Kata Abdullah bin Umar, dia kata, kunna, kami ini apabila dari kalangan kami ini luput sembahyang subuh, maka subuh dan isya
maka asal Nabi Hilzana, kami itu suka buruk pada dia. Dan anak Sayyidina Umar kata, dari kalangan kami ni, kalau ada di kalangan kami ni orang yang lumpur sembahyang isyak dan sembahyang subuh berjemaah, kami suka buruk pada dia. Suka buruk maksudnya orang munafik pak. Orang munafik pak. Jadi kita bukan nak ajak orang nak menghukum orang lah. Kita nak kita kata nak suluh diri kita sendiri. Kita nak timbang diri kita sendiri betapa kita ini jika dapat sentiasa sembahyang subuh isyak berjemaah, ini satu anugerah yang besar lah. Kita belajar bukan kita nak hukum orang yang tak hadir sembahyang tak. Kita belajar ni kita nak muhasabah diri kita betapa Allah Ta'ala telah kurniakan pada kita nikmat yang cukup besar. Jadi tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah, kita sambung bacaan kita ini, sambung pada muka surat yang ketiga pada tajuk Faslun fil Yaqin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharain amin. Jadi kita sambung bacaan kita Simarul Jannah fi tarjamati Risalatul Muawanah pada muka surat yang ketiga. Qala al-muallifu rahimahullah, Faslun fil Yaqin, ini satu fasal pada nak menyatakan erti keyakinan, tajuk tentang yakin. Apa itu pentingnya yakin, apa itu cara bagaimana kita nak menghasilkan keyakinan. Dia kata berkata ia ini kembali kepada Imam Haddad, Imam Abdullah bin Haddad yang asal kita kalau kita tahu kita ni dia adalah terjemahan daripada kitab Arab yang ditulis oleh Imam Abdullah bin Haddad. Berkata ia Imam Haddad, dia kata lazimkan olehmu atas kamu. Lazimkan ini maksudnya wajibkanlah diri kamu. Hai saudaraku, pada sini saudara kamu, saudara-saudara kita ni innamal mu'minuna ikhwatun, sesungguhnya orang mukmin semuanya saudara. Apa yang dirasai oleh saudara kita di sana kesusahan, kita juga sepatutnya merasai susah. Jiran kita tak ada makanan, kita kena ada rasa persaudaraan. Jiran kita susah, adik-adik kita susah, maka kita kena ada rasa betapa hubungan umat Nabi yang ada kalimah la ilaha illallah itu besar. Kita kena ada rasa itu. Walaupun bangsa lain, kita tahu ini bangsa kita ni bukan Malaysia ni. Tak lagi lah. Asal kata kalimah dia dalam hati dia dengan hati kita sama, maka kita saudara. Yang ada rasa pandang rendah pada bangsa lain. Jadi hai saudaraku yang dikasihi, lazim berlazim dengan menguatkan yakin kamu, dengan menguatkan akan keyakinan kamu dan mengelokkan akan keyakinan kamu. Jadi dalam apa-apa jua amal ibadat pun, yakin ini adalah suatu benda yang sangat penting. Contoh kita hari-hari lagi pas bayar lagi kita cari nasi. Waktu kita cari nasi bagi-bagi, sebab kita menaruh keyakinan nasi ini mengenyangkan pada anda lah. Bagi minum air pula, air menggunakan dahaga. Pergi bawa kereta tinggal stesen minyak, minyak. Sebab apa? Secara adat keyakinan kita minyak kan tak ada minyak yang tak ada itu. Jadi kita dah buat segala benda atas dunia ni kalau ada keyakinan pada satu keadaan tu, maka betapalah akhirat ini memerlukan pada keyakinan. Dalam hal dunia pun kita perlu kepada satu keyakinan untuk kita buat satu. Tak sebelah lembu kita akan ambil pisau tajam, tak sebelah lembu dengan kayu. Sebab apa kita belajar pisau ini kita punya asbab untuk memutuskan sesuatu. Ada.
Maka bila ada keyakinan, barulah kita nak buat. Bukan sebab itu juga, apabila ada keyakinan dalam diri kita tentang akhirat, maka disitulah tubuh badan kita, anggota kita, hati kita akan terus bergerak untuk mengerjakan amal akhirat. Dan kita ada sembahyang ini sebab apa? Sebab kita yakin akhirat itu ada. Kita yakin janji-janji Allah. Kita yakin bahawasanya Allah Ta'ala suka, Allah wajibkan pada kita sembahyang subuh ini, dan Allah Ta'ala sangat galakkan kita sembahyang secara berjemaah. Kita yakin bahawasanya kita ni akan mati esok lusa. Maka oleh kerana ada keyakinan itulah kita mengaji, kita main sembahyang, kita belajar, kita bersusah payah datang ke surau. Karena apa? Karena adanya yakin dalam diri kita. Jadi kata Imam Haddad, dia kata lazimkan oleh kamu dengan menguatkan akan yakin kamu dan mengelakkan dia akan yakin kamu. Maka bahawasanya yakin itu apabila kejak ia pada hati dan mengerasi ia. Mengerasi maksudnya kuat, menang ia, menguasai ia. Ia yakin itu atasnya atas hati. Nescaya jadilah yang gaib itu seolah-olah dipandang akan dia, akan yang gaib dengan mata kepala. Suka aja ni, susah ni. Jadi apabila yakin itu kita pupuk dia, keyakinan itu kita jaga dia, kita cantikkan dia, kita besarkan dia, maka lama-lama kelamaan benda yang gaib tak ada depan mata, kita akan nampak seolah-olah dia tu ada. Apa dia ni? Alam akhirat ni. Alam akhirat ni kita punya benda gaib, tak nampak. Tapi kalau kita hari-hari kita ibadat, kita yakin, kita bina keyakinan tentang Allah, tentang Rasul, kita bina keyakinan kita kepada Allah, kita bina keyakinan kita kepada Nabi SAW sebagai Rasul, kita beriman pada apa yang Allah beriman, kita beriman pada apa yang Nabi ajarkan, maka lama-lama kelamaan benda tak nampak pun seolah-olah kata depan mata. Akhirat yang tak tahu bila, berapa hari betul lagi pun kita tak tahu. Tak punya kiamat ni, berapa hari betul pun kita tak tahu. Dan benda yang tak berlaku lagi, alam barzakh, kita pun tak pernah pergi sana. Bila kita belajar tentang hadis-hadis alam barzakh, bila kita belajar tentang kehidupan orang-orang yang setelah mati, maka kita yakin dengan apa yang Nabi cerita, maka seolah-olah alam gaib itu depan mata kita. Sampai satu ketika tak main masjid, solat kena dengan azan kita pergi kena pergi. Sebab apa? Sebab kita yakin ni esok kalau nanti tak tahu ke mana ni. Ada nak bawa kita, ada nak bimbing kita, ada nak tolong kita, ada nak teman kita dalam kubur ni nak buat. Amal soleh ni lah. Amal soleh lah yang akan menemani kita. Sehingga kan disebut dalam hadis yang panjang bahawasanya di akhirat kelak nanti, dalam kubur nanti, dalam kubur orang mukmin lah, dalam kubur orang mukmin akan bertanya setelah mana soal muka nakir dapat dijawab dengan baik. Maka setelah itu akan datang kepada orang mukmin ini satu lelaki yang rupa dia cantik, hasan dan wajhi, yang wajahnya indah, pakaiannya smart, dan baunya sangat harum, datang kepada orang mukmin dalam kubur ini. Dan hadis juga. Lalu orang mukmin dalam kubur ini tertanya-tanya, siapakah kamu? Wajhuka wajhun ja'a bil khair. Kita akan kata kepada orang lelaki itu, wajah kamu ini adalah wajah yang membawa kebaikan. Macam kita tengok orang baik lah, bahasa seronok tengok dia. Kita tengok orang baik, orang jahat ni kita kenal. Orang baik, wajah orang baik.
Ini wajah orang jahat. Maka orang baik yang sengkok tadi akan jawab kepada orang mukmin dalam kubur. Dia kata, ana amaluka salih, akulah amal-amal kamu yang soleh. Allah Ta'ala tukar apa bentuk amal kita yang kita dapat hari ini. Jika Allah tak terima, Allah Ta'ala akan tukar bentuk rupa seorang lelaki yang menemani kita dalam kubur. Itu cerita orang mukmin lah. Orang mukmin, mudah-mudahan kita semua ni mati dalam keadaan mukmin. Amin ya Rabbal Alamin. Jadi dia kata, saya jadilah yang gaib itu seolah-olahnya dipandangkan akan dia, akan yang gaib itu dengan mata kepala, seolah-olah. Lepas tu dah ada hadis Jibril. Dan hadis Jibril, sembahlah oleh kamu akan Allah, ka'annaka tarah, seolah-olah kamu dapat melihat dia. Fa'ilan takut tarahu, kalaulah sekiranya tak dapat kita nak rasa lagu tu, yakinlah fa'inahu yaraka, bahawasanya dia melihat. Maka di situ ada dua martabat. Pertama, martabat kita ibadat pada Allah seolah-olah kita nampak dia. Kalau kita tak mampu, martabat yang kedua, paling-paling kurang kita rasa Allah lihat kita. Itu lain kan. Kita ibadat yang pertama, yang paling tinggi sekali, kita ibadat seolah-olah kita nampak Allah, seolah-olah ya, seolah-olah gambaran. Macam kita lah, macam kita air kita gampang, kan? Kita mandi sungai. Nampak kelipat tu macam air. Contohlah kata kita ni air kita gampang. Kita senyap-senyap di sungai. Ya, kita kata aku nampak mandi sungai, aku tak tahu. Mau tutup dulu boleh, tak tahu tunggu, kan? Kita dah tak cari dulu. Aku jumpa aku kata, maka tengah-tengah duduk mandi tu nampak orang pakai macam ayah, nyambut macam ayah, letak lendu. Itu kita nak bagi gambaran seolah-olah nampak dengan mata, bukan dia lagi gambaran. Sebetulnya dalam keadaan kita beribadat pada Allah, maka untuk menghasilkan keyakinan seolah-olah kita nampak Allah Ta'ala. Harus berat. Kemudian dia kata, dan pada ketika itu berkata oleh orang yang yakin, seperti berkata Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Di dalam banyak-banyak sahabat Nabi, Sayyidina Ali ini digelar dengan karramallahu wajhah. Pada yang lain kita gelar dengan radhiyallahu anhu. Pada boleh juga kita nak kata Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Tapi gelaran Sayyidina Ali ini digelar dengan karramallahu wajhah, yang maksudnya mudah-mudahan Allah Ta'ala memuliakan wajahnya. Kenapa? Kerana Sayyidina Ali di saat dia kecil, dia tak pernah sembah berhala. Dia tak pernah sembah berhala. Tak macam sahabat lain. Sahabat lain dulu pernah sembah berhala. Sayyidina Umar pernah. Dan sahabat-sahabat yang lain sebelum itu pernah sembah berhala. Maka Sayyidina Ali ni muka dia tak pernah menghadap berhala, tak pernah sembah berhala. Maka oleh kerana itu diberi gelaran pada dia karramallahu wajhah. Itu di antara perkara yang disebut oleh para ulama kita lah. Apa kata Sayyidina Ali? Dia kata, jika dibukakan pintu, nescaya tidak bertambah akan daku yakin. Dalam Arabnya, lau kushifal aqa, lau kushifal ghaqa, mazdatu yakinan. Kalaulah, kata Sayyidina Ali, kalaulah dibuka mata, pandangan mata ini ke arah benda yang gaib, aku tak bertambah yakin pun. Sebab apa? Sebab keyakinan dia sebelum dibuka tu sempurna dah. Kalau macam kita kan, kita ni kalau Allah Ta'ala buka mata kita boleh tengok syurga, tengok neraka, barulah kita bertambah yakin. Sebab keyakinan kita tak sempurna. Lalu Sayyidina Ali kata, kalaulah dibukakan penutup daripada mata hatiku, tak ada beza pun antara buka dan tak buka. Kerana belum buka pun aku dah yakin dah betapa akhirat ini benar, betapa Allah ini ada, betapa Allah Subhanahu wa ta'ala memiliki keagungan yang besar. Dan
Jadi dia kata, dan pada ketika itu berkata oleh orang yang yakin seperti berkata Sayyidina Ali. Pada ketika itu, yakni pada ketika benda-benda gaib ini dilihat seolah-olah dapat dipandang dengan mata kepala. Maka orang yang berada pada makam ini, dia akan berkata, kalaulah dibukakan pintu hijab sekalipun, tak ada tambah apa-apa keyakinan kepada aku. Suka ni dah susah ni, nak sampai keadaan macam ini susah. Dia kata muka surat 4, dan bermula yakin itu ibarat daripada kuat iman. Dan bermula yakin itu ibarat daripada kuat iman, dan tetapnya tetap iman, dan kejapnya kejap iman, hingga jadi ia iman itu seolah-olah bukit yang tinggi yang tidak menggerakkan akan dia, akan bukit itu oleh syak. Jadi iman ni dia kena pupuk. Satu kata ulama sufi, iman ini yang setitik itu lautkan dia. Iman yang setitik dalam dada kita ni, kita kena lautkan dia. Dan kita kena usaha supaya iman yang sedikit itu makin hari makin besar, makin besar, makin besar. Maka untuk menghasilkan yakin ini depan Nabi dia cerita, dan begitu macam mana cara untuk kita mendapatkan keyakinan. Di antaranya disebut depan lagi, saya cerita dulu lah. Yakin kita baca nanti boleh faham sikit. Di antaranya disebut dalam kitab ni, banyak mendengar ayat-ayat Quran ataupun hadis-hadis tentang kebesaran Allah. Banyak baca Quran dan renung ayat-ayat yang menceritakan tentang kekuasaan Allah. Baca hadis-hadis yang banyak menceritakan tentang keagungan Allah, tanda-tanda kekuasaan Allah. Baca fikir. Itu di antaranya disebut lagi. Dan antara lain dia kata, banyak memandang ciptaan Allah. Tengok matahari Allah, indahnya matahari. Siapa lah yang dapat buat keindahan yang macam ni? Dan tengok berlaku hujan. Siapa lagi yang kuasa untuk menurunkan hujan? Tak ada siapa lah. Maksudnya setiap apa yang ada di depan kita, kita kena tengok dan kita kena kembali kepada Allah. Melatih jiwa, latih. Lama-lama kelamaan keyakinan itu yang kecil, kemudian dia akan membesar. Sehingga kan bila dengar sahaja azan Allahu Akbar, tak boleh. Tak ada benda lain yang lebih besar daripada panggilan Allah Ta'ala. Apa aja lain pun tunggu dulu. Kalau ada mesyuarat pun tak kira lepas solat dulu. Lepas solat itu penting. Kalau ada hal-hal lain pun tak usah. Yang 10 minit dah. Meeting 2 jam. Maka keyakinan itu bila dibina, maka dia akan makin lama makin besar. Lepas itu dia kata, bermula yakin itu ibarat daripada kuat iman. Iman ni dia ada naik turun dia. Dia ada naik, dia ada turun, dia ada naik, dia ada turun. Itu memang biasa. Sebab tu akidah kita, iman yazid wa yanqus. Iman manusia yang selain Nabi, yang selain daripada para Nabi, iman manusia yazid wa yanqus, bertambah berkurangan. Adapun iman malaikat bertambah-tambah. Dengan iman iman Nabi bertambah-tambah. Makin tinggi. Itu ibarat daripada kuat iman dan tetapnya kejap iman, hingga jadi ia iman ini seolah-olah bukit yang tinggi, tidak menggerakkan akan dia oleh syak, oleh ragu-ragu, dan tidak menggoncangkan akan dia oleh waham, oleh sekaan yang lemah, hingga tidak tinggal bagi syak itu wujud sama sekali. Tak ada keraguan dalam hati. Kena bina, yakin sungguh bahawasanya akhirat itu ada. Tak ada syak.
ada orang cerita, macam mana Tuhan nak hidupkan kamu? Ada ke tak alam akhirat ni? Macam tak ada dah. Walau bagaimanapun orang datang sebut cerita kat kita betapa mendatangkan keraguan pada kita tentang hari akhirat, kita tak percaya. Kita tak yakin bahawa sebenarnya akhirat lah kekal, akhirat lah yang sebenar, alam yang sebenar, kehidupan yang sebenar. Nak bina tu, bila kita dah ada bila kita bina keyakinan ini, maka mudah dan senang untuk kita buat amal ibadat tanpa kepenatan, tanpa rasa malah, ada tanpa rasa kemalasan. Hari ini kita belum main malas sebab tak orang yakin sangat. Ada malas lah. Sebab apa? Sebab tak yakin. Tak yakin akhirat itu benar-benar penting untuk kita. Tak yakin bahawasanya dunia ini adalah sementara sahaja. Kita bukan suruh buang dunia macam kita pupuk atau sampah, tidak. Maksudnya kita guna dunia ini ke arah akhirat. Kadang-kadang ada orang salah faham juga kan, ustaz sedap lah cakap, ada orang mengajar sedap lah cakap. Bukan maksud kata kita ada dunia kita bagi kat orang, bila kita duduk mau guru, duduk hektar guru ada. Jadi apa yang Allah Ta'ala kurniakan pada kita, keseluruhannya kita manfaatkan untuk akhirat. Ada hektar memo-memo, kita guna hektar itu bagi tempat-tempat yang baik. Kita ada rumah besar, kita panggil orang datang rumah kita, baca Yasin ke, buat lain saja. Datang panggil-panggil budak-budak sekolah tahfiz baca Quran, rumah kita bagi keluar. Benda hak kita kata boleh dimanfaatkan. Kita ada tanah banyak, wakafkan satu tanah untuk masjid, satu tanah untuk buat sekolah, sekolah agama. Itu contohnya. Habis itu dia kata, maka jika datang ia dari luar dan saya tidak mendengar kepadanya oleh telinga dan tidak berpaling kepadanya oleh hati, maka jika datang ia syok itu dari luar, orang datang ataupun syaitan bisikkan keraguan pada kita, dan saya tidak mendengar kepadanya, kepada syok itu oleh telinga tak peduli. Macam kita yakin dah kita ada isteri kita yakin kita dia sayang kat kita. Mainlah siapa pembisik kerana kita ni, binihan ni tak sayang kat binihan kurang apa semua. Kita tak percaya. Sebab kita yakin kata dia betul-betul kasih kepada kita. Itu contoh dah. Maka sebab itu juga keyakinan yang kita bina terhadap Allah, terhadap Rasul dan terhadap negeri akhirat yang kuat. Sampai kalau ada orang bisik, syaitan bisik kat kita, orang-orang fasik bisik kat kita, dia pergi masjid buat apa, dia bisik pada kita, ada pergi masjid untuk pergi apa, tak kaya pun tengok pergi masjid, tak senang pun contohnya. Maka suara-suara itu kita tak peduli, karena kita yakin bahawasanya akhirat itulah negeri yang kekal, yang benar untuk kita hidup di sana. Kalau kematian ini bukan bermaksud kita mati lah. Kematian bermaksud kita mula hidup yang sebenar. Itu kematian. Kita sebut dia mati. Bila seorang itu dicabut nyawanya, maka bermulalah di situ kehidupan yang sebenar. Kita tu atas dunia ni tak sebenar lagi ni. Nikmat pun tak apa-apa sebenar, sakit pun tak apa-apa sebenar. Apa maksud sakit tak sebenar? Sakit atas dunia ni sembuh balik. Nikmat atas dunia ni tak habis. Maksudnya kita makan, sakit petang lapar balik. Dia tak kenyang lama-lamanya. Kita berseronok dengan pasangan kita, dengan isteri kita. Saya esok bahas seronok Ramadan, lepas subuh tak ada masalah, seronok tu. Lazat berhubungan tu sekejap. Adapun yang kekal, lazat yang sebenarnya yang tak habis-habis, akhirat.
azab yang tak habis-habis akhirat. Azab dunia habis, azab dunia ada kesudahan dia, demam 2 hari, hari ketiga sihat. Sakit lah, sakit lutut, accident budi kaki, sakit lama gitu, paling kurang 2-3 tahun sembuh. Tapi akhirat tidak. Akhirat ni kalau azab yang tak ada kesudahan, kalau nikmat yang tak ada kesudahan. Itu adalah akhirat. Itu sebab itulah para ulama mengatakan apabila kita mati, apabila seseorang itu mati, maka bermulalah kehidupan dia yang sebenar. Ketika dunia ini kehidupan tak sebenar lagi, kehidupan yang sementara yang masih dalam ujian Allah Subhanahu wa taala. Ada siapa? Sebab itu dia kata, maka jika datang ia syak, ia ragu-ragu daripada luar, daripada pihak luar datang bisik pada kita tentang keraguan, nescaya tidak mendengar kepadanya oleh telinga takkan dengar syak keraguan tersebut. Kenapa? Kerana kita ada bina keyakinan dalam diri kita tentang Allah, tentang Rasul dan tentang hari akhirat, dan tidak berpaling kepadanya oleh hati-hati kita. Tak peduli sebab kita yakin sungguh betapa akhirat itu benar, betapa Allah itu benar, betapa Rasul itu benar, betapa apa yang disampaikan oleh Allah dan Rasul itu benar. Dan bermula syaitan tidak kuasa, ia akan hampir daripada umpama ini yakin. Jadi setan kelemahan dia adalah nak berhadapan dengan hamba yang yakin pada Allah. Bahkan lari ia setan daripada orang yang mempunyai keyakinan, dan terpada ia dengan selamat dirinya, seperti sabda Rasulullah SAW. Terpada ia setan dengan selamat dirinya. Maksudnya setan akan lari dan akan menyelamatkan dirinya apabila bertemu dengan orang-orang yang ada padanya keyakinan. Seperti mana disebut oleh Nabi SAW, inna syaitana la yafriqu min zilli Umar wa ma salaka Umar fajjan illa salaka syaitanu fajjan akhar. Kita pernah dengar ni. Kata Nabi, sesungguhnya syaitan la yafriqu, sesungguhnya benar-benar syaitan itu akan berpisah, akan lari min zili Umar, daripada bayang-bayang Sayyidina Umar. Kita rasa dengar cerita bila Sayyidina Umar lalu lorong ni, syaitan akan ikut jalan lain. Betapa Sayyidina Umar ini digeruni. Kenapa? Kerana keyakinan dia, yakin dia pada Allah, yakin dia pada Rasul, begitu besar, begitu tinggi, sehingga syaitan tak mampu untuk berdepan dengan dia. Inna syaitan, sesungguhnya syaitan la yafriqu. Firaq, la yafriqu maksudnya berpisah, menjauhkan diri min zili Umar, daripada bayang-bayang Sayyidina Umar. Wa masalaka Umar fajjan, tidak berjalan Sayyidina Umar satu lorong illa kecuali salaka syaitanu fajjan akhar, syaitan akan menyelit lari ke lorong lain. Hebatnya kan? Itu hebatnya Sayyidina Umar. Dan insya-Allah kalau kita usaha pun kita dapat seperti ini. Sebab itu kita tengok kadang-kadang orang soleh ni, kalau ada pengalaman sendiri juga lah, kita tengok orang kena kasuat tu, kadang-kadang tak payah panggil orang ubat atau sebut nama je. Kadang-kadang sebut nama ustaz tu, dia dengar boleh lari. Contoh lagi. Kalau kerana keyakinan orang tersebut terhadap Allah Ta'ala, menjadikan setan ini dengar nama dia tak boleh. Boleh tak dia ni. Dia ni orang yang yakin semua pada Allah, lari. Itu benar-benar berlaku tu kan. Benar-benar berlaku.
Artinya bahawa syaitan itu takut ia daripada bayang Sayyidina Umar, dan tidak berjalan Sayyidina Umar akan satu jalan, melainkan berjalan syaitan akan jalan yang lain. Itu banyak-banyak dengar lagi. Dan bermula yakin itu dikuatkan akan dia akan yakin, dan dielokkan akan dia akan yakin dengan beberapa sebab. Apakah punca? Apakah sebab yang boleh kita lakukan untuk meningkatkan keyakinan kita? Apakah cara yang boleh kita lakukan untuk menambahkan keyakinan kita? Dia kata ada beberapa sebab yang boleh kita buat. Setengah daripada sebab-sebab yang boleh mengelakkan dan juga menguatkan akan keyakinan itu, setengah daripadanya, dan iaitu yang asal, yang atasnya berkeliling. Jadi ini bahasa lama lah. Kitab ni diterjemah oleh diterjemah oleh orang Melayu Pakani zaman dulu, 90 tahun dulu, 70 tahun dulu ni kita ni. Kalau macam bahasa kita lah, sebab kita kadang-kadang baca apa dia kata tu. Ada bahasa dia bahasa lama. Dan iaitu yang asal, yang atasnya berkeliling, apa dia? Dan iaitu yang ini sebab ni, sebab untuk menghasilkan keyakinan ini, inilah asal yang segala perkara beredar dengannya. Tengok apa maksudnya? Apa dia? Dia kata setengah daripada sebab boleh menghasilkan akan keyakinan adalah bang dengar, bahawa bang dengar oleh hamba dengan hatinya dan telinganya kepada menuntut dengar akan ayat-ayat dan hadis-hadis yang menunjuk atas kebesaran Allah. Bang dengar ni maksudnya, kita dulu ada perkataan bang dengar. Orang dulu pun bang dengar ni maksudnya, dalam bahasa Arab dia kata istimah, ataupun apa nama, bagi tumpuan. Itu maksud bang dengar. Cara dia kata Syekh ni, cara untuk kita dapatkan keyakinan dalam hati kita, iaitu kita kena bang dengar, kita kena perhati sungguh. Bang dengar oleh hamba, perhati sungguh oleh hamba. Kalau bahasa Arab dia kata isra. Bang dengar ni kalau bahasa Arab dia kata isra, kita dengar. Kita bagi tumpuan, bukan main-main. Ada orang dengar main-main, buat tak tahu. Ada orang, dan bila kita cakap, contohnya bila kita cakap dengan orang yang kita hormati, sultan bagi kita di istana, dia berkata tuan aku nak cakap sesuatu ni, kita pun bang dengar, kita panggil dengar, puati, atau kita panggil isra. Maka sebab itu juga untuk menghasilkan keyakinan ini, kata Syekh, dia kata bahawa bang dengar oleh hamba dengan hatinya dan telinganya. Bang dengar apa ni? Bang dengar kepada mendengar, kepada menuntut dengar akan ayat dan hadis yang menunjuk atas kebesaran Allah Ta'ala. Ini kita kena ada, kalau kita kata di surau ni, suruh ustaz-ustaz baca ayat-ayat, kitab-kitab yang menyatakan tentang kebesaran Allah. Ada hadis, ada kitab tentang dia. Ada hadis-hadis yang bicara tentang keagungan Allah. Adalah hadis yang tentang. Dan kamal maksudnya kesempurnaan Allah, dan azamahnya dan kibriyahnya. Azamah maksudnya keagungan, kibriyah maksudnya kesombongan. Kibriyah ini maksudnya, sebenarnya kita nak terjemah. Kalau orang Kelantan ni kita terjemah debek lah, debek Allah Ta'ala ni, kibriyah. Kalau siapa boleh lawan dia. Kita nak hasilkan rasa agungnya Allah Ta'ala, kita nak hasilkan rasa Allah Ta'ala ni debek bahagian. Orang debek ni kalau kampung tak ada siapa boleh lawan.
Bila kata dia nak, anak orang tu nak bagi zaman dulu lah. Kalau dia kata dia nak kahwin dengan anak, nak bagi. Kalau tak dia colek. Orang zaman dulu, orang zaman dulu kenal lah. Tak pula masuk DP suku. Habis itu. Jadi kena baca ayat Al-Quran, hadis-hadis yang menunjukkan tentang keagungan Allah Ta'ala, kesempurnaan dia, kebesaran dia, kedepenya Allah Ta'ala. Kalau baca Quran tengok mana, baca hadis tengok mana sudah penuh. Dan kepada ketunggalan Allah dengan menjadi dan suruh dan kerajaan dan kekerasan. Kita kena baca ayat Quran, baca hadis yang menunjukkan tentang bahawasanya Allah Ta'ala ini tunggal. Dia seorang sahaja menjadikan segala sesuatu. Rezeki kita, makan minum kita. Ni sehari kita balik makan nasi, cari beli nasi, tak sarapan, waktu canai kita tarik. Semua itu Allah Ta'ala bagi tu. Allah Ta'ala lah yang menciptakan rezeki itu untuk kita. Allah Ta'ala lah yang bagi kaki kita ni boleh berjalan, pergi cari makan sekali. Kalau dia tak bagi kita sehat, tak ada rezeki kita. Kalau dia tak bagi kita sehat, kita nak pergi nasi sepupu pun tak boleh. Kena yakinlah dulu. Kita cari ayat-ayat Quran yang sebut pasal tu, renung dan fikir. Kita boleh fikir tentang ketunggalan Allah Ta'ala pada mencipta. Sebab benda dia akan bina keyakinan dalam diri kita. Maka dia akan menjadikan kita ni untuk seronok buat amal ibadat, untuk tak rasa jemu untuk buat amal ibadat. Dan habis itu, dan kepada ketunggalan Allah dengan menjadi dan suruh. Suruh dia maksudnya perintah. Allah Ta'ala jualah yang mempunyai kekuasaan memerintah, menyuruh itu, menyuruh ini. Suruh para malaikat dia suara sini, jutaan, bilion malaikat di langit sana tu, semua berada di dalam pemerintahan Allah. Kita kecil je, bumi kita kecil dah. Tu pun kita dah rasa besar dah. Juta-juta, ribu-ribu, juta-juta manusia yang ada dalam dunia ini, semua adalah perintah Allah. Itu kita boleh tengok lagi dalam laut, jutaan binatang-binatang di dalam laut, binatang-binatang dalam hutan, binatang-binatang di dalam tanah, makhluk-makhluk dalam tanah. Semua itu berada di dalam satu pemerintahan dari Allah. Dan kita kena cari ayat Al-Quran, baca, renung tentang ayat Al-Quran yang cerita sedemikian, barulah akan bina keyakinan dalam diri kita. Habis sudah. Ya. Dan kerajaan dan kekerasan, ini ketunggalannya Allah Ta'ala pada kerajaan. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'. Tuhan ini dia malikul muluk. Dia adalah raja, segala raja yang kita tengok dalam dunia. Orang yang mempunyai kerajaan atas dunia ini, Allah Ta'ala lah yang menguasai semua kerajaan itu. Pada hakikatnya kita yakin pada begitu. Dan kekerasan, ini ketunggalan Allah Ta'ala mempunyai kekerasan. Apa maksudnya? Segala sesuatu yang berlaku atas dunia ini semua di bawah kekuasaan dan juga kekerasan Allah. Orang lain tak boleh nak kacau. Dan orang lain tak boleh nak kacau apa yang Allah Ta'ala nak buat. Hari ini dia tak mau turunkan hujan, tak siapa boleh kacau dia. Hari ini dia nak bagi ribut petir, tak siapa boleh kacau dia. Kita nak bina keyakinan lalu, nak bina keyakinan bahawasanya kekuasaan ini tak ada, melainkan Allah Ta'ala sahajalah yang mempunyai kuasa seperti ini. Maka bila kita yakin, bila benar keyakinan kita, maka lama-lama kelamaan makin besar. Apa sahaja bila disebut tentang Allah, kita akan cepat-cepat. Kita akan cepat-cepat buat. Ada sejarah. Suruh buat apa? Belajar kan? 20 benar. Nanti sekali lagi.
tajuk dia sikit. Dan atas benar segala rasul dan kesempurnaan mereka itu rasul, yakni dengar atau mencari, berarti dengar hadis-hadis ayat Quran yang menceritakan, yang menunjukkan tentang benar segala rasul dan kesempurnaan mereka itu. Kesempurnaan rasul ini kena ngaji, kena ngaji sejarah, sirah Nabi, betapa susahnya Nabi dalam dakwahnya, betapa susahnya umat-umat terdahulu, ya, betapa itu, betapa ini. Ini kita kena belajar tentang sirah Nabi, ya, susahnya Nabi dalam dakwah dia halau ke sana, dia halau ke sini, di buat berapa tahun, 2-3 tahun sebelum daripada Isra-nya, sebelum daripada diangkat di Isra sampai ke langit. Sebelum tu beberapa tahun sebelum tu orang Islam di boikot, makannya tak ada. 2 tahun sehingga ada sahabat-sahabat Nabi menceritakan mereka makan pokok kayu, tak ada makanan. Memang musyrikin Mekah boikot sungguh. Macam kita lah, kita di sini tiba-tiba orang bagi arahan supaya jangan salurkan makanan, jangan ada muamalah, jangan ada barang-barang makanan sampai di tempat kita. Kita ada spikmat, kita ada kedai roncit, semua tidak dimniaga oleh kita. Maksudnya barang pemborong tu tak boleh sampai. 2 tahun, kau bayangkan 2 tahun Nabi duduk di Mekah, orang Islam di Mekah, dia boikot selama 2 tahun lebih. Tak tahu lah makan apa lah, tak tahu lah makan apa. Susahnya Nabi SAW untuk sebarkan agama kepada kita. Bismillah. Dan barang yang dikuatkan akan mereka itu, akan Rasul dengan dia, daripada mukjizat. Banyak kita dengar, kita cari kitab-kitab, buku-buku yang cerita tentang mukjizat Nabi. Dan barang yang turun dengan yang melawani akan mereka itu, cerita, belajar sejarah tentang orang-orang yang melawan Nabi, apa jadi kat mereka. Ini semua nak menghasilkan keyakinan ni. Daripada bagai siksaan orang-orang yang lawan Nabi-Nabi terdahulu, Nabi Musa sampai lawan Nabi Musa Fir'aun, orang yang lawan Nabi Zakaria, lawan Nabi Ismail, banyak. Nabi Nuh, Nabi Lut, semua setiap Nabi ini ada orang yang lawan. Dan apa yang jadi pada mereka sekarang ni? Cuba renung tengok. Dan barang yang datang pada hari yang kemudian daripada diberi, dan barang yang datang pada hari yang kemudian, ini hari akhirat. Belajar hadis Quran tentang ayat-ayat yang cerita tentang akhirat, iaitu daripada beri pahala akan yang berbuat baik dan seksa akan yang mengerjakan kejahatan. Cari ayat-ayat Quran, renung ayat Quran yang berkaitan dengan Allah Ta'ala bagi ganjaran pada orang baik, Allah Ta'ala seksa orang jahat. Sekiranya dan kepada keadaan ini pekerjaan yang memadai memberi isyarat akan yakin dan kepada keadaan ini pekerjaan yang memadai pada memberi faedah akan yakin, mengisyarat dengan firman Allah, awalam yakfihim. Saya tahu sini elok nak berhenti. Kita baca depan lagi jadi 20 minit lagi lah nak berhenti. Jadi setakat ini alhamdulillah apa yang disebut oleh pengarang kita ini beberapa poin penting untuk kita hayati, untuk kita perbaiki kehidupan kita, iaitu apa yang pengarang kita nak beritahu. Simpulannya, kita kena bina, kita sendiri kena bina keyakinan. Kita sendiri kena usaha cari macam mana kita nak bina keyakinan dalam hidup kita, macam mana kita nak tingkatkan keimanan kita dengan cara-cara yang disebut oleh pengarang tadi, iaitu baca Quran, baca hadis, cari Quran dan hadis yang cerita tentang kekuasaan Allah, yang cerita tentang hari akhirat, yang cerita tentang siksaan orang jahat, yang cerita tentang kebaikan dengan ganjaran baik orang-orang mukmin. Banyak baca hadis tentang itu. Renung fikir. InsyaAllah dia kata lama-lama kelamaan dia akan bina satu perasaan, satu keimanan yang tinggi dalam hidup kita. InsyaAllah cukup setakat itu apa yang disebut
a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rabbi zidna 'ilman nafi'an warzuqna fahman wasi'an. ووسع لنا في رزقنا اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.